Oke, Oke, ambil kamu, ambil kamu, ada, dah, datang gitu. Balik. Sok, kita bawa langsung. Apa cakap? Oke, ni kita belajar di Kampung Melaka lepas korban di Desigian. Oke, ni nak balik lepas lah. Oke, Abah, terima kasih. Sama ayah, mak ayah batin. Papa minta maaf pun semualah daripada kami. Abah, okay? Lain tak dengar lagi Abah nak cakap. Mengucapkan terima kasih banyak-banyaklah sudinya. Anak-anak ni balik, ini cakap pintu semua saya walafiat. Terutama sekali nak mengingatkan Tan Sri Ismail ni. Jangan nakal-nakal sangat, mulut macam mulut ikan lah, terbuka macam kan. Belajar macam tu, jangan nakal-nakal tau. Itu lah pesan. Nombor dua ni, ketua awal yang nombor tiga ni. Makan boleh, tak payah yang makan banyak. Lala jadi badan macam kengkong. Tahu lah kengkong. Itu yang dapat doa kan. Makan, jaga-jaga sikit. Okay, terima kasih. Okay. Terima kasih semua. Selamat Hari Raya, Mak Zahmatin. Bye. Ah, manggis dah dah tu. Dah berbuah, tapi tak tahulah. Ada rezeki cepatlah makan. Kalau tak, bye. 100 juta.